بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kita bertemu untuk sesi yang kedua pada hari ini di dalam membicarakan dan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk iaitu buku pintar ilmu tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu taala, sebuah kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan perkara yang paling pokok di dalam agama ini, iaitu berkaitan dengan akidah ataupun tauhid, ya, ilmu yang sangat agung, yang paling mulia, yang paling terhormat kedudukannya, yang paling wajib untuk dipelajari dan diraih oleh seorang mukmin, ya, kerana ia adalah ilmu yang berkaitan tentang hak-hak Allah Ta'ala. Jadi seseorang itu wajib baginya untuk mengilmui, ya, ilmu tauhid, yang ilmu tauhid itu bermuara dan berasal serta berpusatkan daripada kalimat tauhid, iaitu la ilaha illallah. Ya, sebagaimana yang Allah perintahkan agar kita mempelajarinya, menguasainya dan menerapkannya dalam kehidupan, dan mengajak manusia kepadanya. Ya, fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka hendaklah kamu ketahui tiada ilah yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah Ta'ala. Jadi di dalam kitab ini, ya, terkandung padanya 12 bab yang membicarakan seluruhnya hal yang berkaitan dengan tauhid, iaitu khususnya dari segi tauhidul ibadah, ataupun ya, dalam istilah lain digunakan sebagai tauhid al-uluhiyah. Yang dimulai dengan bab yang pertama, iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah kita akan melanjutkan penjelasan Syekh rahimahullah, masih berada pada bab yang ke-11 di bawah tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. InsyaAllah kita akan memasuki aktiviti yang ke-12, iaitu ilmu nujum, ya, ataupun dikenali sebagai astrologi, muka surat 339. Jadi ilmu nujum adalah ilmu perbintangan yang ada kaitan dengan bintang-bintang yang berada di atas langit sana, yang setiap di antara kita pasti, ya, melihatnya khususnya pada waktu malam, dengan pelbagai bintang-bintang yang bertebaran dan berserakan di angkasa raya, ya, dengan indahnya, berwarna, ya, cerah, berkelip-kelip, berkedip-kedip, dan ada di antaranya yang terus menerus, ya, mengeluarkan cahaya. Nampak cahayanya yang tidak berkelip, yang berkelip, yang besar, yang kecil, yang dekat, yang jauh. Ada yang bentuk-bentuk tertentu, membentuk garisan, ya, ada yang berbentuk gugusan dan sebagainya.
Baik, langsung saja kita melihat muka surat 339, bab yang ke-12, iaitu ilmu nujum, ya, ilmu astrologi. Berkata Syekh rahimahullah, perlu diwaspadai bahawa di antara metod dukun, ya, kaedah atau tata cara amalan dukun dalam meramal adalah dengan menggunakan bintang-bintang yang biasa disebut dengan ilmu nujum atau astrologi. Salah satu kaedah yang digunakan untuk, ya, aktiviti peramalan, ya, dengan pelbagai caranya, salah satunya adalah dengan merujuk kepada bintang-bintang. Jadi ini dinamakan ilmu astrologi ataupun ilmu nujum. Diriwayatkan daripada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man iqtabasa syu'batan minan nujumi faqad iqtabisa syu'batan minas sihri. Zada ma zad." Sesiapa sahaja yang mempelajari ilmu nujum, bererti ia telah belajar dari sebahagian daripada ilmu sihir. Makin banyak yang ia pelajari, maka kadar dosanya pun semakin bertambah. Di sini specifically adalah dipanggil ilmu nujum. Ya, ilmu nujum adalah mengaitkan bintang-bintang dengan perkara-perkara yang akan berlaku ke depan, perkara ghaib. Ya, baik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah berkata, yang dimaksudkan pada hadis ini adalah ilmu nujum yang biasa dijadikan pedoman, ya, yang sentiasa dijadikan rujukan, asas, ya, atas terjadinya fenomena-fenomena di bumi. Apa-apa peristiwa yang berlaku di bumi ini, ya, dikaitkan dengan iaitu bintang-bintang tertentu, ya, pergerakannya, kemunculannya, lokasinya dan pelbagai lagi. Misalnya mengindikasikan dekatnya posisi bintang A dengan bintang B, maka terjadilah fenomena ini dan itu. Maknanya dikaitkan dengan kedudukan bintang di antara bintang, satu bintang dengan satu bintang. Bila mereka bertemu, berhampir, berselisih dan sebagainya, maka ya ditetapkan akan berlaku sesuatu perkara. Bahkan munculnya bintang A bertepatan dengan lahirnya bayi menunjukkan akan bahagia nasibnya, atau bertepatan dengan munculnya bintang B berarti bakal sengsara nasib bayi tersebut. Nah, ini contoh penerapan yang akhirnya menjadi kepercayaan. Contoh, seseorang itu, ya, dia lahir pada malam hari dan bertepatan waktu itu, ya, bermunculan bintang-bintang tertentu. Lalu dikaitkan sama ada, ya, kebahagiaan, ya, ataupun kesengsaraan, nasib baik atau nasib buruk dikaitkan dengan bintang tersebut. Baik, itu maksud, ya, dikaitkan dengan peristiwa-peristiwa. Baik, 3 fungsi bintang di langit. Ya, bagaimana wahyu menjelaskan tentang langit yang diciptakan oleh Allah Ta'ala yang tak terhitung banyaknya, yang merupakan misteri yang menyimpan pelbagai rahsia Allah Ta'ala, yang manusia, ya, berkecimpung, ya, untuk mengetahui tentang rahsia langit. Di antaranya tentang ilmu astronomi yang memberi manfaat, yang berlawanannya dengannya adalah ilmu astrologi yang sedang dibicarakan sekarang. Al-Imam Qatadah rahimallahu ta'ala berkata, "Khalaqallahu hadhihi an-nujuma li thalathin, zinatan lis-sama' wa rujuman lisyayatin wa alamatin yuhtada biha. Faman ta'awwala fiha ghaira zalik akhta'a wa adha'a nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bih." Allah Ta'ala menciptakan bintang-bintang untuk 3 hal. Ya, kenapa Allah menciptakan bintang-bintang ini? Iaitu dengan 3 sebab. Yang pertama sebagai perhiasan langit, yang kedua sebagai alat pelempar syaitan, dan yang ketiga sebagai petunjuk. Sesiapa sahaja yang mengertikan selain itu, maka ia salah, ya, menyia-nyiakan bahagiannya dan membebani apa-apa yang tidak ia ketahui. Jadi ini pendapat Al-Imam Al-Qatadah rahimahullah, dan tentunya bersumberkan daripada wahyu yang akan datang penjelasannya nanti, sebagaimana yang akan dijabarkan oleh Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah. Sebenarnya, ya, ada lagi satu. Ya, ada lagi satu, iaitu yang keempat akan datang penjelasan nanti. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa ini menunjukkan bintang-bintang di langit itu memiliki 3 fungsi.
Iaitu yang pertamanya, bintang sebagai hiasan. Ya, menjadi hiasan di langit. Ya, menjadi hiasan di langit. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih ila akhir ayat. Ada lagi sambungan depan dia. Dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat itu dengan pelita-pelita, yakni dengan bintang-bintang. Ya, surah Al-Mulk, ya, surah yang ke-67 ayat 5. Jadi ya, fungsi bintang itu yang pertamanya sebagai hiasan di langit, mengindahkan langit, cakrawala ya, angkasa yang sangat indah, angkasa ruang angkasa. Di samping planet-planet yang lain tak terhitung banyaknya, iaitu bintang-bintang yang bercahaya bergemerlapan di malam hari. Ya, walaupun nampak saiznya sangat kecil, tapi taburannya sangat banyak sehingga nampak sangat indah. Sebab setiap manusia apabila menatapi langit yang cerah di malam hari tanpa cahaya rembulan dan tidak disertai cahaya lampu, nescaya ia dapati bintang-bintang begitu indah. Yang itu semua tidak hanya Allah Ta'ala yang menampakkannya. Seolah-olah taburan berbagai macam wadah perak yang mengilat, berkilauan. Ada bintang yang besar, yang terang sehingga nampak kemerahan. Ada yang sampai nampak kebiruan. Ada yang redup dan ada yang sedang-sedang. Semua itu merupakan perkara yang dapat disaksikan. Semua kita dapat saksikan daripada bumi ini. Apakah kita katakan sesungguhnya zahir dari ayat yang mulia ini menunjukkan bahawasanya bintang-bintang tersebut menempel di langit? Ataukah kita katakan tidaklah mesti demikian adanya? Jawapannya, tidaklah mesti seperti itu. Bahawasanya bintang-bintang tersebut menempel di langit. Allah Ta'ala berfirman, wa huwal ladzi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Dan dialah, yakni Allah, yang telah menciptakan malam dan siang, juga matahari dan bulan, masing-masing beredar pada garis-garis edarnya. Surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 33. Kita lihat bintang-bintang itu, juga planet-planet yang lain tergantung, lampu yang tergantung di antara langit dan bumi. Yakni semua bintang itu beredar. Ya, setiap bintang itu ada manzilah masing-masing. Mereka beredar mengikut garis yang telah ditetapkan oleh Allah. Sekali-kali tidak keluar daripada aturan itu sejak dulu sampai sekarang, kecuali nanti bila sampai hari kiamat, ya, bintang-bintang itu akan berguguran. Ya, akan berguguran, langit akan dilipat oleh Allah Ta'ala, digulung. Ya, bacalah surah-surah yang berada pada juzuk yang ke-30 khususnya, seperti surah At-Takwir, ya, surah Al-Insyiqaq dan pelbagai lagi. Masing-masing beredar pada garis-garis edarnya. Ya, surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 33. Yakni semua bintang itu beredar, masing-masing bintang memiliki garis orbitnya. Dan saya, kata Syekh rahimahullah, menyaksikan dengan kedua mataku bahawa bulan pernah menutupi salah satu bintang yang ada atau menghalanginya, iaitu sebuah bintang besar yang posisinya dekat di sekitar bulan setiap akhir bulan, di mana setiap menjelang waktu fajar, bulan itu pun menutupinya hingga kami tidak dapat melihatnya. Fenomena ini terjadi sekitar 2 tahun lalu di akhir bulan Ramadan. Ini di waktu, ya, masa hidup Syekh rahimahullah menjelaskan pengalamannya memerhatikan, iaitu planet-planet yang berada di langit. Dan qadarullah, pada satu hari dilihat bulan berada di satu posisi, dan biasanya bintang yang tertentu berada di posisi tersebut terhalangi, tak dapat dilihat, menunjukkan bahawa bulan itu beredar di atas manzilahnya. Maka itu adalah orbit-orbit yang beragam dalam tinggi dan rendahnya. Tidak mesti bintang-bintang tersebut tetap menempel di langit. Maknanya bintang-bintang juga memiliki orbit yang mereka akan bergerak mengikut garis orbit yang telah ditentukan. Dan perincian dalam urusan ini dipelajari dalam ilmu khusus tentang kajian bintang-bintang, planet-planet di langit, iaitu ilmu astronomi, yang dipanggil juga ilmu falak. Fadilatul Syekh rahimallahu ta'ala menjelaskan, ya, melanjutkan kedua, ya, fungsi bintang di langit. Bintang sebagai alat pelempar syaitan. Sebagai alat pelempar syaitan. Syaitan yang dimaksudkan di sini adalah syaitan dari jenis jin, bukan syaitan daripada jenis manusia.
Jadi sebab kita tahu minal jinnati wal minal jinnati wan nas. Surah Al-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, dan seterusnya. Syaitan ni terdiri daripada dua. Satu daripada jenis jin dan yang kedua adalah dari segi manusia. Tapi di sini ni, ya, syaitan di mana ni yang berada di bintang-bintang ni, yang dilempar oleh bintang tu, iaitu syaitan daripada jenis jin. Kerana apa? Sebab syaitan dari jenis jin mampu mencapai langit, sedangkan syaitan daripada bangsa manusia tidak akan mampu mencapainya. Kemampuan syaitan dari jenis jin melebihi syaitan daripada bangsa manusia. Manusia kemampuannya dengan menggunakan kenderaannya, iaitu shuttle space, berusaha untuk meninggalkan bumi dan berada di angkasa raya. Itu pun tak sampai, belum pernah sampai lagi ke bintang-bintang. Yang didakwa sampai seperti sampai ke bulan, planet Marikh, itu pun menerusi teleskop dan sebagainya. Bayangkan bintang-bintang itu yang lebih jauh jaraknya. Allah SWT berfirman, wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas, dan yakni kami tundukkan pula kepadanya syaitan-syaitan, semuanya ahli bangunan dan penyelam. Surah Sad, surah yang ke-38 ayat 37. Maksudnya kami, yakni Allah Ta'ala, kendalikan semua syaitan-syaitan itu untuk Sulaiman alaihissalam. Wa akharina muqarranina fil asfad, dan syaitan-syaitan lain yang terikat dalam belenggu. Surah Sad juga, ayat 38. Surah Sad, surah yang ke-37 ayat 38. Allah Ta'ala juga berfirman, qala ifritum minal jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ila akhir ayat. Kata ifrit dari golongan jin, akulah yang akan membawanya kepadamu sebelum engkau berdiri dari tempat dudukmu. Surah An-Naml, surah yang ke-29 ayat 39. Allah menggambarkan kepada kita tentang syaitan, jin ini. Di antara kemampuan dan kelebihan yang mereka miliki, iaitu mereka dapat melakukan apa yang tak dapat dilakukan oleh manusia. Iaitu mereka dapat bergerak dengan keadaan pantas dan memiliki kekuatan yang sangat luar biasa, dan mereka boleh menerobos angkasa raya, boleh bergerak sampai ke tahap itu. Yakni Ifrit mampu memindahkan singgasana besar milik Ratu Balqis tersebut dari Sabak ke negeri Syam. Ini menunjukkan kekuatan, kecepatan dan daya tembus mereka. Allah Ta'ala berfirman, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Dan sesungguhnya kami, yakni para jin dahulu, dapat menduduki beberapa tempat di langit itu untuk mencuri dengar, yakni berita-beritanya. Tetapi sekarang siapa yang mencuba mencuri dengar seperti itu, pasti akan menjumpai panah-panah api yang mengintai untuk membakarnya. Surah Jin, surah yang ke-72 ayat 9. Jadi Allah mengkhabarkan dulu, para jin ini mereka dapat mencuri berita daripada langit. Tapi kemudian setelah itu terhalangi. Di mana ketika mereka berusaha untuk mencuri-curi mendengar, maka mereka akan dihujani dengan panah-panah api daripada langit. Jadi fungsi yang kedua bintang ini sebagai pelempar syaitan, alat pelempar syaitan. Begitulah yang juga yang Allah sebut dalam surah Al-Mulk, surah yang ke-67 ayat 5. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum azabas sa'id. Dan sesungguhnya kami telah hiasi langit yang dekat dengan bumi itu dengan bintang-bintang, dan kami jadikannya bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar syaitan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Baik, sekarang fungsi yang ketiga, bintang sebagai penunjuk arah. Allah Ta'ala berfirman, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Dan Allah menancapkan gunung di bumi agar bumi itu tidak goncang bersama kamu, dan Dia menciptakan sungai-sungai dan jalan-jalan agar kamu mendapat petunjuk. Dan yakni Dia menciptakan tanda-tanda yang sebagai penunjuk jalan.
dan dengan bintang-bintang mereka mendapat petunjuk. Surah An-Nahl surah yang ke-16 ayat 15 hingga 16. Pada ayat ini, pada ayat tersebut Allah Ta'ala menyebutkan dua bentuk tanda yang dapat digunakan sebagai petunjuk arah. Yang pertama, penunjuk arah di bumi, berupa semua benda yang telah dijadikan Allah Azza wa Jalla di muka bumi sebagai tanda, seperti gunung-gunung, sungai, jalan, lembah dan lain sebagainya, seperti pohon-pohon, bukit, dan apa-apa saja yang boleh dijadikan sebagai penanda arah, sebagai tempat rujukan. Dia panggil sebagai benchmark. Bukan benchmark, dipanggil tak boleh lah, sebagai benchmarking, tempat untuk dirujuk. Bila kita inginkan mengetahui satu arah, maka ada tempat-tempat yang kita jadikan sebagai petunjuk. Ini adalah apa yang diciptakan oleh Allah. Kemudian dengan kreativiti manusia, Allah jadikan mereka mendapat ilham. Kemudian hasil dari pemikiran mereka, maka terhasillah mereka buat petunjuk-petunjuk ataupun rujukan, seperti rumah itu, apa dipanggil, lighthouse di lautan itu, ataupun bangunan-bangunan tinggi pencakar langit itu diletakkan lampu di atasnya sebagai rujukan. Begitu juga tanda-tanda di lautan, sempadan dan sebagainya. Baik. Yang kedua adalah petunjuk arah dari langit. Tadi yang berada di bumi, sekarang di langit. Sebagaimana firman Allah, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Dan dia menciptakan tanda-tanda penunjuk jalan, dan dengan bintang-bintang mereka mendapat petunjuk. Surah An-Nahl surah yang ke-16 ayat 1 hingga 16. Ini ayat berapa ni? Ayat 16. Bintang yang dimaksudkan bersifat umum, tidak spesifik, sebab tiap-tiap kaum memiliki cara masing-masing dalam mengambil petunjuk dari bintang untuk mengetahui arah mata angin, arah kiblat, arah tempat-tempat tertentu, baik yang di darat maupun yang di laut. Ini termasuk nikmat dari Allah Ta'ala, di mana bintang sebagai penunjuk arah di langit tidak pernah tertutup oleh sesuatu apapun. Di malam hari tentu anda tidak dapat melihat gunung-gunung atau lembah-lembah. Inilah kekuasaan Allah dalam pengendalian segala sesuatu. Ini istimewanya petunjuk langit ni yang berbentuk bintang-bintang, sebab dia tetap ada di situ, tak terhalangi, kecuali dalam cuaca yang gelap, tak nampak lah, terlindungi oleh awan yang gelap, hujan dan seumpamanya. Berbanding dengan petunjuk di bumi. Petunjuk di bumi ada saja halangannya. Kalau sudah berarah, sudah bergerak ke arah yang lain, maka petunjuk itu sudah hilang dan sulit untuk dilihat jika ada halangan. Tetapi tidak petunjuk di langit. Allah Ta'ala berfirman, وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Dan dia menundukkan apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi untukmu semuanya sebagai rahmat darinya. Sungguh dalam hal yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berfikir. Surah Al-Jathiyah surah yang ke-45 ayat 13. Jadi di sini Allah menjadikan bintang-bintang di langit ini dengan 3 fungsi. Sebagaimana kata Al-Imam Al-Qatadah rahimahullah, begitu juga kata Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah. Namun di sini ada tambahan, kalau kita melihat kepada ayat Al-Quran, bintang ini juga sebagai bentuk, sebagai tujuannya untuk menjadikan ketenangan, kedamaian, sejuk mata memandang bagi manusia khususnya. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Hijr surah yang ke-15 ayat 16. Walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyannaha lin-nazirin. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan gugusan bintang di langit dan menjadikannya terasa indah bagi orang yang memandangnya. Indah, keindahan, sebagai penenang jiwa. Lihat kepada langit, nampak bintang-bintang, terasa tenang, damai, aman, hilang stres, merasa. Dan tentunya kemuncaknya adalah apa? Iaitu yang kelima, bintang-bintang itu sebagai tanda kebesaran Allah, agar orang-orang yang melihat berfikir dan akhirnya membawanya daripada mentauhidkan Allah dari sisi penciptaan Allah Ta'ala terhadap jagat raya itu, khususnya bintang-bintang itu, membawanya kepada tauhid al-uluhiyah, iaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah
iaitu menjadikan Allah Ta'ala satu-satunya Rabb yang diimani, yang ditaati, yang diikuti perintahnya. Jadi ya, maknanya bintang-bintang itu juga sebenarnya fungsi yang kelima. Inilah fungsi yang paling utama, membuka ya, iaitu pintu hidayah kepada sesiapa sahaja agar apa? Agar beriman dan bertakwa kepada Allah. Sebab itu Allah perintahkan kita untuk berfikir ya terhadap segala ciptaan Allah yang berada di bumi pada dirinya dan yang berada di atas kepalanya, yang jauh dari dirinya, yang berada di angkasa raya. Tentunya di siang hari adanya matahari, di malam hari lebih banyak yang kelihatan, bulan, bintang-bintang ya, yang tak terhitung banyaknya. Jadi Allah menyatakan dalam surah Al-Imran, surah Al-Imran surah yang ketiga ayat 190, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Ya. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, silih berganti siang dan malam, padanya terdapat tanda-tanda kebesaran Allah. Apabila seseorang mengakui akan kebesaran Allah, bahawa dia adalah Al-Khaliq, dia adalah Al-Malik, dia adalah Al-Mudabbir, maka automatically dia akan menjadi orang yang sepatutnya beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah tujuannya mentadaburi alam ciptaan Allah, dan itulah yang sepatutnya. Jadi di sini ada tambahan, fungsi bintang-bintang itu ada 5. Ya, ada 5. Tapi yang nak dibicarakan di sini adalah terkait tentang apa? Yaitu tentang bintang dari sisi terjatuhnya manusia dalam kesesatan, bahkan kesyirikan, kekufuran, iaitu menjadikannya sebagai neraca dalam menentukan sesuatu peristiwa. Ya, itulah dia ilmu astrologi, ramalan berdasarkan bintang-bintang. Baik, ilmu nujum, yakni ilmu tentang perbintangan. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, at-tanjim, yakni perbintangan adalah masdar, iaitu kata terbitan. Ya, dari kata najjama, yakni dengan mentasydidkan huruf jim. Tasydid. Di atas huruf jim itu ada tasydid, syiddah, ataupun kita panggil bahasa Melayu sabdu. Dulu belajar muqaddam dia panggil sabdu, yang bererti mempelajari ilmu perbintangan atau meyakini adanya pengaruh pada bintang tersebut. Baik, ilmu nujum, yakni ilmu tentang perbintangan ni ada 2 bahagian. Yang pertama dipanggil ilmu at-ta'thir, yang kedua adalah ilmu at-tasyir, ilmu iaitu at-tasyir. Dan berikut ini penjelasannya, kata Syekh rahimahullah. Jadi skop ilmu yang terkait tentang perbintangan ni ada 2 jenis, 2 kategori disiplin ilmu ini. Yang pertama iaitu ilmu at-ta'thir. Perbahasannya ada 3 tingkatan. Tingkatan pertama, seseorang meyakini bahawa bintang-bintang tersebut memiliki pengaruh dan yang menciptakan sebab. Maksudnya bintang-bintang itu sendirilah yang dapat menciptakan berbagai kejadian dan berbagai keburukan. Maka keyakinan seperti ini termasuk syirkun akbar, syirik besar. Sebab sesiapa saja yang meyakini ada pencipta lain bersama Allah Ta'ala, maka ia seorang musyrik dengan kesyirikan yang besar. Maka di sini ia telah menjadikan makhluk yang beredar pada orbitnya tersebut sebagai khaliq, yakni pencipta yang beredar. Jadi dia menisbahkan sesuatu kejadian itu yang berlaku di dalam alam ini kepada makhluk, iaitu kepada bintang. Jadi disebabkan bintang itu, maka berlaku itu dan ini. Dia menisbahkan mutlak kepada bintang. Maka itu adalah syirkun akbar. Dengan anggapan seolah-olahnya bintang-bintang itulah yang mengatur apa-apa yang berlaku di alam jagat raya ini. Baik, tingkatan yang kedua, iaitu seseorang menjadikan bintang-bintang sebagai sebab yang didakwa sebagai ilmu ghaib. Ia berdalil dengan pergerakan, perpindahan dan perubahannya bahawa akan terjadi ini dan itu kerana memang keberadaan bintang A menyebabkan terjadinya ini dan itu. Jadi dia menisbahkan, mengaitkan sesuatu peristiwa yang berlaku ya, di bumi ini, di dunia ini disebabkan oleh bintang-bintang tertentu. Seperti ucapan seseorang,
Orang ini akan hidup sengsara kerana ia dilahirkan di saat munculnya bintang A. Atau seseorang itu lahir pada hari tertentu, ya, dan dinamakan bulan itu bulan tertentu pada waktu tertentu, dan mengikut telikannya bahawa pada waktu tertentu, hari tertentu itu dengan bintang, kemunculan bintang tertentu, maka orang itu sama ada akan celaka ataupun bahagia. Dia kaitkan dengan perkara tersebut. Atau orang ini akan hidup bahagia kerana ia dilahirkan saat munculnya bintang B. Jadi kebahagiaan dan kecelakaan dikaitkan dengan bintang. Maka ini bererti dia telah mempelajari ilmu nujum sebagai sarana, iaitu wasilah untuk mengklaim, untuk mendakwa mengetahui ilmu ghaib. Padahal mendakwa mengetahui ilmu ghaib adalah perbuatan kufur yang dapat mengeluarkan pelakunya dari Islam. Jadi tidak ada kena-mengena di antara bintang tertentu dengan nasib, ya, atau takdir seseorang. Kerana seseorang itu ketentuan takdirnya telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, ditulis di Lauhul Mahfuz. Tidak ada kena-mengena dengan kemunculan atau, ya, menghilangnya bintang-bintang tertentu. Allah Ta'ala berfirman, Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Katakanlah pada mereka, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada sesuatu pun di langit dan di bumi ini yang mengetahui perkara yang ghaib kecuali Allah. Jadi hal-hal ghaib ini semuanya mutlak di bawah pengetahuan Allah Ta'ala. Tidak ada satu makhluk pun yang mengetahuinya. Ya, kerana makhluk, ya, memiliki ilmu yang terhad. Apa yang ditangkap dengan panca inderanya itu pun terhad, apatah lagi yang tak dapat ditangkap oleh panca indera, apatah lagi peristiwa yang akan datang. Surah An-Naml, surah yang ke-7 ayat 65. Ayat ini termasuk yang paling kuat dalam pembatasan kerana mencakup iaitu an-nafyu, yang peniadaan, dan al-itsbat, yang penetapan. Maka apabila seseorang mendakwa mengetahui ilmu ghaib, maka ia telah mendustakan Al-Quranul Karim. Kerana Allah telah menjelaskan bahawa perkara ghaib ini tidak ada satu makhluk pun yang mengetahui, hatta mereka itu malaikat yang paling dekat atau rasul yang paling dekat. Semua makhluk tidak mengetahui kecuali apa yang diilmukan kepada mereka oleh Allah Ta'ala. Tingkatan yang ketiga, iaitu mempercayai bahawa ada bintang-bintang tertentu yang menjadi sebab munculnya kebaikan atau sebab keburukan. Maksudnya, setiap terjadi sesuatu selalu dikaitkan dengan keberadaan bintang-bintang dan tidak menisbahkan kepada bintang itu kecuali setelah terjadinya. Maka keyakinan seperti ini termasuk syirik kecil. Fadilatul Syekh rahimahullah melanjutkan. Kedua, selesai 3 tingkatan terkait tentang ilmu at-ta'thir, ya, tentang perbintangan. Yang kedua adalah ilmu at-tasyir. Ilmu ini ada 2 pula bahagian, iaitu bahagian pertama, menjadikan keadaan atau posisi bintang, yakni kedudukan bintang, sebagai pedoman dalam kemaslahatan agama. Ilmu inilah yang diharapkan, maknanya ilmu inilah yang diperbolehkan. Ya. Apabila bantuannya untuk suatu maslahah agama yang wajib hukumnya, maka mempelajarinya juga wajib hukumnya. Seperti halnya jika seorang hendak menjadikan posisi atau kedudukan bintang-bintang tertentu untuk menentukan arah kiblat, sehingga kedudukan bintang A di 1/3 malam adalah arah kiblat, atau kedudukan bintang B di 1/4 malam adalah arah kiblat, maka yang seperti ini terdapat faedah yang sangat besar. Maknanya kita merujuk menjadikan bintang itu sebagai panduan untuk mengetahui kedudukan arah kiblat. Contoh, kita tahu dah, kalau bintang itu berada di posisi itu, maka itu adalah arah kiblat. Maka ini adalah, ia dibenarkan kerana ia terbukti di lapangan akan kebenarannya. Bahagian yang kedua, menjadikan posisi kedudukan bintang sebagai pedoman dalam kemaslahatan dunia. Tadi agama. Yang seperti ini tidak mengapa. Perinciannya ada 2 jenis, 2 macam. Yang pertama, menjadikan keadaan daripada posisi bintang sebagai pedoman arah, seperti mengetahui bahawa posisi kutub berada di sebelah utara dan bintang Jadyu berada di dekat kutub yang beredar di bahagian arah utara. Demikianlah yang seperti ini hukumnya boleh. Allah Ta'ala berfirman, wa alamatin wa bin najmihum yahtadun. Dan Allah menciptakan tanda-tanda petunjuk jalan, dan dengan bintang-bintang mereka mendapat petunjuk. Surah An-Nahl surah yang ke-16 ayat 16.
Jadi maknanya kita tahu dengan keberadaan bintang tertentu, maka itu menunjukkan arah kutub utara atau kutub selatan. Dan memang begitu posisi kerana dia berada di posisi itu. Dan terbukti. Kedua, menjadikan keadaan posisi bintang sebagai pedoman datangnya musim, iaitu yang biasa dikenal dengan pengetahuan tentang posisi-posisi bulan, kedudukan-kedudukan bulan. Yang seperti ini dimakruhkan oleh sebagian salaf, ada pun yang lain membolehkannya. Pihak yang memakruhkannya berkata, dikhawatirkan jika sampai mengatakan telah muncul bintang A, maka ini adalah waktu musim dingin atau waktu musim panas. Kerana sebahagian orang awam bahawa bintang itulah yang menandakan hawa dingin, hawa panas atau tiupan angin. Tetapi yang benar, menjadikan keadaan posisi bintang sebagai pedoman datangnya musim, hukumnya tidak makruh. Sebagaimana penjelasannya akan datang insya-Allah. Jadi, memang ada di antara bintang-bintang itu, Allah jadikan ia sebagai, iaitu tanda-tanda akan kemunculan musim-musim. Kemunculan musim-musim. Ya, bila datang bintang ini, muncul dia, maka itu petanda akan datangnya musim dingin umpamanya. Musim sejuk, musim panas, musim luruh, musim bunga. Dan memang telah terbukti ya sejak dulu sampai sekarang. Namun hakikatnya Allah Ta'ala boleh saja merubah ya situasi tersebut. Itu dua sandaran yang hendaknya berjalan. Bintang itu hanya sebagai petunjuk panduan, namun hakikatnya Allah Ta'ala ialah yang akan menetapkan ianya pasti berlaku seperti apa yang dijangkakan. Baik, itu dua pembahagian, iaitu yang diizinkan dan yang tidak diizinkan. Baik, sekarang kita masuk kepada ilmu yang terkait tentang bab ini, iaitu pengamalan, astrologi dan astronomi. Ada perbezaan tak? Astrologi dan astronomi. Dua-dua ada kaitan dengan bintang-bintang. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, mengamati bintang-bintang itu terbahagi menjadi 3 keadaan sebagai berikut. Yang pertama, berpedoman kepada pergerakan dan peredaran bintang atas apa yang terjadi di bumi, yang khusus maupun yang umum. Yang seperti ini adalah syirik jika ia meyakini bahawa bintang-bintang itulah yang mengatur segala kejadian atau sebagai sekutu dalam pengaturannya. Siapa saja yang meyakini seperti ini, maka ia jatuh kepada kekufuran yang mengeluarkannya dari agama Islam. Di lapangan ada kaum tertentu yang memang menyembah ya benda-benda di langit, terutamanya matahari, bulan, bintang-bintang, planet-planet tertentu. Mereka jadikan sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah. Itu confirm lah, jelas ya, kafir. Satu lagi ya, menjadikan bintang-bintang, planet-planet itu sebagai ya pengatur alam ini. Dengan muncul dia, maka jadi begini dan begitu. Maka ini juga adalah kekufuran. Adapun jika ia meyakini bahawa bintang-bintang tersebut sebagai sebab saja, maka ia pun jatuh pada kekufuran meskipun tidak mengeluarkannya daripada agama Islam. Meski demikian, ini syirkun asghar ni. Meskipun demikian, keyakinan seperti ini disebut kekufuran berdasarkan sabda Nabi SAW pada satu malam tentang langit. Tahukah kamu apa yang telah Rabb kamu firmankan? Mereka yang para sahabat Nabi SAW menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Beliau SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman, Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatih, fadzalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wa amma man qala mutirna bi naw'i kadza wa kadza, fadzalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. Ya, di antara hamba-hambaku ada yang menjadi beriman kepadaku, dan ada pula yang kafir. Ya, kenapa jadi begitu? Adapun orang yang berkata kami telah diberi hujan kerana keutamaan dan rahmat Allah, maka itulah orang yang beriman kepadaku dan kafir pada bintang-bintang. Sedangkan orang yang berkata kami diberi hujan dengan bintang ini dan itu, maka itulah orang yang kafir kepadaku dan beriman pada bintang-bintang. Dan telah dijelaskan di bahagian awal tadi bahawa kekufuran itu dibahagi menjadi 2 sesuai dengan keyakinan orang yang mengucapkannya. Jadi hadis ini menjelaskan tentang, iaitu disunahkan kita apabila hujan turun, setelah kita membaca doa Allahumma sayyiban nafi'ah, Allahumma sayyiban nafi'ah, Allahumma sayyiban nafi'ah, ya Allah jadikanlah hujan ini bermanfaat bagi kami. Ketika mana hujan berhenti,
maka bacalah pula mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Ya, kami telah diberikan hujan kerana keutamaan dan rahmat Allah, tidak sebab yang lain. Ya, kerana Allah yang mengurniakan, Allah yang memiliki hujan, Allah yang memerintahkan hujan itu turun. Sebagai tanda syukur, ucapkanlah mutirna ya bifadlillahi wa rahmatih, iaitu sebagai bentuk tanda benarnya tauhid seorang hamba kepada Rabbnya. Semua yang berlaku, turunnya hujan itu semuanya daripada Allah, minallah, daripada Allah. Baik. Sedangkan orang yang berkata kami diberi hujan dengan bintang ini dan itu, maka itulah orang yang kafir padaku dan beriman pada bintang-bintang. Dia tak mengaitkan dengan Allah, tapi dia mengaitkan dengan siapa? Iaitu mengaitkan dengan bintang-bintang. Padahal bintang-bintang itu tiada kena-mengena dengan hujan, kerana bintang-bintang tidak memiliki kekuasaan apa-apa pun untuk memerintahkan hujan turun. Kerana bintang-bintang itu bukan Tuhan. Bintang-bintang itu adalah ciptaan Allah Ta'ala. Sama seperti kita. Yang kedua, mempelajari ilmu perbintangan. Ini astronomi. Untuk berpedoman dengan pergerakan dan peredaran bintang dalam menentukan musim dan waktu untuk menebar benih. Ya, untuk memulakan proses cucuk tanam, waktu memanen, iaitu menuai, menanam dan sebagainya. Maka yang seperti ini hukumnya mubah boleh, kerana semua itu dapat menolongnya dalam urusan-urusan keduniaan. Dalam ilmu pertanian, ini adalah penting. Ya, contoh dalam penanaman padi. Proses awalannya, ya, membugar tanah, ya, kemudian mengairi dengan air, kemudian mulai dengan menanam benih. Jadi ada estimation time dalam berapa bulan sampai ke panen. Itu semuanya sangat bergantung dengan iklim cuaca, turunnya hujan, musim panas. Dan ini yang boleh dirujuk dengan ilmu perbintangan, astronomi, ilmu falak, pergerakan bintang-bintang, pergerakan bulan. Yang di situ ada tanda-tanda cycling, cyclus, iaitu cycle, ya, tentang perubahan iklim cuaca, taburan hujan dan sebagainya. Yang ketiga, mempelajari ilmu perbintangan astronomi untuk mengetahui waktu-waktu solat, arah kiblat dan semacamnya dari urusan-urusan syariat. Maka mempelajarinya dengan tujuan seperti ini, hukumnya disyariatkan. Bahkan ya, menjadi fardu kifayah atau fardu ain. Ini sudah dimaklumi. Sehingga dibuatkan kalender tentang waktu-waktu solat. Ya, setiap hari. 5 waktu. Begitu juga untuk menentukan arah kiblat. Dan pelbagai lagi. Sekarang ni dah boleh pakai alat moden, kompas, untuk menentukan arah kiblat. Tetapi apabila kompas tidak berfungsi, ya, berada di luar garisan graviti ataupun adanya gangguan gravitasi, maka tetap saja ya bintang itu jugalah yang akan menjadi petunjuk. Sebab bintang dia tak berubah. Ya, dia dapat dilihat di waktu malam dan ia dapat dijadikan sebagai rujukan untuk penetapan arah kiblat. Baik. Hukum mempelajari posisi-posisi bulan. Sekarang khususnya bulan. Ya. Yang benar tidak mengapa hukumnya mempelajari posisi-posisi bulan, kerana tidak mengandungi kesyirikan di dalamnya. Ya, contoh bulan daripada awal, bulan yang pertama, anak bulan kita panggil. Membesar, penuh bulan purnama 13, 14, 15, kemudian mengecil. Kemudian dikaitkan dengan contoh pasang surut laut, dan itu telah dibuktikan dalam ilmu sains, iaitu kaitan di antara bulan, matahari dan bumi yang menghasilkan gerhana dan sebagainya. Makin dekat jarak dengan permukaan bumi, maka graviti makin kuat, maka laut akan makin bergelora dan pelbagai. Itu dibuktikan dengan saintifik. Maka mempelajari perkara seperti ini, maka ia tidak sekali mengandungi kesyirikan, kerana ia dibuktikan menerusi eksperimen dan juga pengalaman. Akan tetapi jika tujuan mempelajarinya untuk dikaitkan dengan turunnya hujan atau tibanya musim dingin dan bahawa semua itu yang menentukan musim-musim tersebut, maka yang demikian itu adalah satu kesyirikan. Sebab apa? Mutlak dikaitkan dengan fenomena pergerakan planet ataupun bulan tadi. Ya, memisahkan daripada kekuasaan Allah Ta'ala. Adapun sekadar mengetahui waktu dengan posisi itu, apakah sekarang ini musim semi, musim gugur, musim dingin atau musim panas, musim dingin, musim luruh, ya, musim bunga, maka yang seperti itu tidak mengapa. Baik. Hukum tentang ramalan cuaca. Khusus tentang ramalan cuaca.
Di masa ini ada berita-berita tentang keadaan cuaca yang berlaku selama 24 jam. Apakah hal ini dan yang semisalnya termasuk perdukunan? Termasuk ilmu astrologi tak? Ramalan tak? Yang dilarang atau ramalan yang diizinkan? Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjawab, tidak. Sebab hal ini juga disandarkan pada hal-hal yang dapat ditangkap oleh indera, iaitu perubahan cuaca. Ya, keadaan cuaca itu berubah-ubah berdasarkan sifat-sifat tertentu yang dapat diketahui dengan parameter-parameter detail terperinci oleh para ahli itu, iaitu ahli-ahli astronomi yang buat kajian. Sehingga layak jika turun hujan atau tidak turun hujan. Seperti itu juga tentang perkiraan cuaca. Jika kita melihat kumpulan awan disertai kilat dan petir serta mendung menggelayut, mendung yang maknanya gelap, ya, yang akan menurunkan hujan, maka dapat kita katakan hampir turun hujan. Berdasarkan apa tu? Pematian. Tanda-tanda. Tanda-tanda yang ada, itu kebiasaan tanda-tanda seperti itu akan berlaku hujan. Maka perkara ini adalah perkara yang diizinkan. Ya, jadi ramalan cuaca ini berdasarkan pergerakan angin, kemudian perbezaan tekanan tinggi dan rendah, kemudian ya berdasarkan kepanasan, ya berdasarkan aliran laut, berdasarkan gerakan bulan, jarak jauh dekat dengan matahari yang antara bumi tadi. Semuanya itu boleh dikalkulasi, dikira. Ya, menerusi ilmu meteorologi. Yang barangkali dikaitkan juga dengan ilmu fizik, ya, ilmu kimia. Yang kombinasi ilmu itu, ya, ilmu tentang pergerakan angin, ilmu tentang tekanan, itu semuanya adalah ada kaitan. Yang adanya satu disiplin ilmu dipanggil ilmu kaji cuaca. Ya, maka diwujudkanlah jabatan meteorologi. Dan mendatangkan maslahat bagi manusia. Boleh buat persiapan berdasarkan kajian, ya, as early preparation. Bukanlah apa ni, dia punya tahap keyakinan tu 100% tak, tetapi at least mencapai tahap keyakinan, boleh buat persiapan. Contohnya diramalkan bulan 11, 12 hujan akan turun di sana sini, dan di tempat-tempat tertentu dijangkakan akan berlakunya banjir. Jadi kita buat persiapan, ya. Tapi tentunya mutlaknya kita tetap bergantung pada Allah. Jika Allah izinkan maka berlakulah, tapi jika Allah tak izinkan tak berlakulah. Ya, walaupun ramalan mengatakan meramalkan, ya, fokus, ataupun kita panggil apa tadi? Jadi panggil fokus ataupun prediction. Itu berdasarkan ilmu manusia, tapi ilmu Allah Taala mengatasi ilmu manusia. Baik. Apa tadi? Pokoknya maknanya secara dasarnya hal-hal yang disandarkan pada sesuatu yang dapat dijangkau oleh panca indera, maka itu bukanlah perkara ghaib, bukanlah ilmu ghaib, sebab dia dapat proven through fakta, factual, ya, factual information based on calculation, mathematics, ya, dan pelbagai parameter-parameter yang dapat membantu. Meskipun sebahagian orang awam menganggapnya sebagai ilmu ghaib, sampai-sampai mereka berkata mempercayai seperti itu berarti mempercayai para dukun. Dukun ni tak ada fakta apa pun, ya, berdasarkan andaian, ya, tak masuk akal pun, ya. Contoh dia ramal, tak lama lagi hujan. Ramal dia macam mana? Ambil buah kelapa 2 biji, baling tengah laut. Contoh, kalau buah kelapa tu datang pada dia, hujan tak akan berlaku. Kalau pergi terus ke laut, maka akan berlaku. Itu kan ramalan. Ramalan yang tiada fakta, tak dapat nak backup, ya. Itu semua adalah tipu daya, pembodohan, ya. Yang pelik ada manusia yang percaya. Ajaib. Sebab itu akal ini jangan dibodohkan. Akal mesti dicerdaskan. Dengan apa? Dengan ilmu, ya. Sebab itulah datangnya ilmu berkaitan dengan kajian, pembuktian, ya, eksperimen, pengiraan dan sebagainya. Sebab itu ilmu-ilmu dunia ni sangat membantu. Seperti ilmu-ilmu tadi lah, ya, ilmu fizik, ilmu matematik, ilmu biologi, ilmu chemistry, kimia, dan banyak lagi ilmu-ilmu lain yang saling berkait di antara satu sama lain yang telah Allah bukakan bagi manusia. Ya, dari satu zaman ke satu zaman makin canggih, makin terkuat rahsia-rahsia, ya, alam ciptaan Allah Ta'ala ini. Yang sepatutnya orang di zaman sekarang sepatutnya lebih beriman dan bertakwa kepada Allah, kerana telah dibuka pintu-pintu dunia ini, ya, sehingga sangat menakjubkan. Betul kan?
Dengan terhasilnya pelbagai inovasi. Ya, contoh yang paling dekat dengan kita apa? Handphone. Nampak tak? Ya, boleh mendekatkan manusia satu dunia pada satu masa. Live telecast. Boleh berbicara, boleh berinteraksi. Ya, boleh melihat orangnya dalam bentuk gerak hidup. Walaupun tak perlu berada di satu tempat. Yang sepatutnya itu akan membuka betapa Allah Ta'ala itu Maha Agung, Maha Berkuasa, Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha mengurniakan nikmat. Ya, yang semua itu tak akan berlaku kecuali dengan izin daripada Allah. Maka sewajarnya semua itu membawa kepada apa? Tauhidul al-uluhiyah ataupun tauhidul ibadah, mentauhidkan Allah saja. Baik. Padahal satu perkara yang dapat dijangkau oleh indera, maka mengingkarinya merupakan sikap yang buruk. Seperti yang dikatakan oleh Al-Imam As-Safarani rahimallahu taala, fa kullu ma'lumin bihissi aw hija fa nakirahu jahlun qabihun bil jiha. Setiap hal, setiap perkara yang diketahui dengan indera ataupun perhitungan, maka mendustakannya adalah kebodohan yang buruk dengan perhitungan. Contoh, 1 campur 1 jadi apa? 2. Proven. Dia kata tak, 1 campur 1 ni jadi kosong. Itu adalah kebodohan. Sebab dibuktikan 1 campur 1 pasti akan jadi 2, tak jadi lebih daripada itu. Maka orang yang mendustakan adalah kebodohan yang buruk dengan perhitungan. Jadi sesuatu yang diketahui dengan indera tidak mungkin untuk diingkari. Seandainya ada orang yang mengingkarinya dengan bersandar pada syariat, pada hakikatnya itu adalah celaan terhadap syariat. Jadi kalau dapat ditangkap oleh panca indera, maka tak mungkin diingkari. Contoh, ya, contoh, seseorang mengingkari. Orang berkata di siang hari pasti ada matahari. Dia kata tak semestinya siang ada matahari. Ada matahari. Walaupun matahari tak kelihatan, tapi cahayanya tetap kelihatan. Walaupun matahari kelihatan, cahayanya tak kelihatan, tetap ada matahari. Betul kan? Sebab matahari itu ada di siang hari. Contoh macam berlaku gerhana matahari. Gelap. Tak nampak apa. Matahari ada tak waktu tu? Ada. Sebab apa dia jadi gelap? Tak kelihatan? Tertutup. Dia tertutup. Ya. Di antara 3 planet ni. Bumi, bulan, matahari. Kita belajar kat sekolah dalam sains. 2 gerhana yang akan berlaku. 2. Tak ada 3. Gerhana matahari, gerhana bulan. Ada gerhana bumi? Tak ada. Sebab apa? Bumi tu pesan je kan? Bukan. Sebab bumi tak bercahaya. Dia gerhana merujuk kepada apa? Hilang cahaya. Bulan tak cahaya. Bulan itu dia meminjam cahaya. Tapi makna 2 bercahaya lah. 1 bersinar, 1 bercahaya. Ya. Bumi tak ada cahaya dia. Dia menumpang cahaya kedua-duanya. Di siang hari, bumi berhajat pada matahari. Di malam hari, bumi berhajat pada bulan dan bintang-bintang. Ya, apatah lagi ketika bulan penuh 13, 14, 15. Cantik malam yang tenang dan aman. Masya Allah. Baik, ini contoh. Kalau ada orang mengingkari, sahih, dia adalah sebodoh-bodoh manusia. Menafikan benda yang terang benderang, nyata. Contoh. Boleh faham ni kaedah ni? Ya, dah proven, dah terbukti. Ya, macam mana nak mengingkari lagi? Ya, wahai manusia yang berakal. Jadi akal itu mesti dipandu dengan nakal, iaitu wahyu. Baik, selesai sudah perbahasan tentang itu ilmu nujum, astrologi. Yang dilarang, yang tak dilarang adalah ilmu astronomi. Astrologi mengkaji tentang bintang dan dikaitkan dengan nasib manusia, sama khususnya masa depan manusia. Ya, mengkaji, mengaitkan sesuatu fenomena yang belum berlaku, ya, berdasarkan bintang-bintang. Tengok nasib bintang Taurus. Apa nasib kamu hari ni? Apa nasib esok? Dan seterusnya. Ini semuanya perkara yang karut. Tak ada kena-mengena. Tidak ada sial majal pada binatang, bukan berhantu, bintang, ya, apa-apa binatang yang melintas nak keluar rumah dan seumpamanya. Ya, semuanya adalah di bawah kekuasaan, tunduk dan takluk di bawah pemerintahan dan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana perbahasan ini, ya, tetap ada di zaman sekarang, masih ada orang yang mempercayai tentang, ya, astrologi ini, ramalan, merenung nasib, tenung nasib dengan bintang-bintang. Bahkan berbangga pula dia dengan bintang-bintangnya. Saya tahu bintang apa? Bintang
Virgo ada Virgo. Ada. Sagittarius, Pisces, Gemini, apa lagi? Dan sebagainya. Ni semua bintang-bintang. Di satu zaman dulu keluar surat khabar iklan. Tiap-tiap hari tengok. Seronok tu. Kebanyakan nasib semua bagus-bagus. Dan kebetulan pula sama pula. Lagi percaya. Tengok betapa halunya syaitan menipu manusia. Kalau zaman sekarang lagi canggih. Tak pakai ada bintang-bintang ni. Pakai apa? Tapak tangan, tiap lalat, hidung, mata, bibir. Bibir pula. Pipi. Ya, tarikh lahir, waktu, tempat, macam-macam. Dan banyak kita temui di kursus-kursus motivasi. Kemudian disandarkan dengan agama. Ini semuanya penyesat, penipu, ya, pembohong. Berani dia, ya, menentukan nasib seseorang berdasarkan perkara tadi. Padahal cannot be backup, proven or justified by any factual data. Tak boleh ada buktikan langsung. Dan yang ajaibnya orang mempercayai. Dan begitulah tukang-tukang dukun dulu berprofession dengan penampilan tertentu. Sekarang dukun-dukun zaman moden pakai tie, ya, cakap good orator, professional atas nama trainer, motivator, coach dan sebagainya. Padahal mereka melakukan perkara yang sama dengan berbagai bentuk kemasan baru. Tapi kalau kita ada agama, faham kaedah-kaedah, maka immediate kita akan kata itu adalah batil. Ya, pandai sangat nak baca nasib orang, nasib sendiri pun tak boleh baca. Ya, itulah kebohongan tukang nujum ni, tukang ramal zaman moden. Sama, cuma modus operandi saja berbeza dengan kemasan-kemasan yang nampak canggih. Wallahu a'lam. Yang mudah-mudahan bermanfaat, insya-Allah. Ya, seterusnya kita akan masuk aktiviti yang ke-13, iaitu ramalan zodiak. Ini khusus tentang dikaitkan dengan nasib seseorang dengan bintang-bintang yang telah kita sebut tadi. Semoga kita terjauhkan daripada terjatuh dalam perkara-perkara yang membawa kebinasaan kepada tauhid kita. Kerana tauhid adalah harga mati. Tidak boleh diganti dengan apa pun. Ya, walaupun nyawa terpaksa dilepaskan daripada diri, namun nak menukarnya dengan tauhid tak akan sekali-kali. Kerana ia adalah modal cagaran yang paling utama, satu-satunya untuk seseorang mendapat pengampunan daripada Allah dan dimasukkan ke dalam syurga Firdaus. Ya, wallahu a'lam. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.